Halo adik-adik, ketemu lagi di Nauna TV. Belajar yang asyik. Belajar menulis dan membaca sambil menggambar. 10 hewan pemakan tumbuhan. B A D A K Badak. A N O A Anoa. A N O A Anoa. T A P I R Tapir. Cows in the pasture moo moo moo. Cows in the pasture moo moo moo. Cows in the pasture moo moo moo. Skip to my darling. T A P I R Tapir. Little red wagon painted blue. Little red wagon S A P I Sapi. S A P I Sapi. R U S A Rusa. R U S A Rusa. O N T A Onta. O N T A Onta. K U D A Kuda. K U D A Kuda. K A M B I N G Kambing. K A M B I N G Kambing. C E R A P A H Jerapah. J E R A P A H Jerapah. G G A J A H Gajah. G A J A H
H, gajah. B, A, D, A, K, badak. Jangan lupa subscribe, like, and share.